Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Azizi Rahim bertemu kita dalam Berita Pagi Sarawak edisi Ahad 5 Januari bersiaran terus dari Studio HDRTM Kuching. Berita pagi ini dimulakan dengan perkembangan ini. Sarawak bakal perkenalkan konsep pangsapuri sewa kepada pelancong di negeri ini. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata pengenalan konsep itu yang telah digunapakai di negara jiran seperti Indonesia dan negara-negara Eropah bertujuan bagi memberi pilihan kepada pelancong untuk menginap selain daripada hotel. Datuk Patinggi Abang Jori menjelaskan konsep itu menjadi tren masa kini kerana kebanyakan pelancong mahukan ruang lebih besar bagi membolehkan mereka yang datang secara berkeluarga tinggal dalam sebuah unit rumah. Kerana itu, beliau telah meminta Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri membuat kajian berkaitan dengannya. But it must be within certain rules. Huh? We haven't got the rules yet. What we do, we study the rules in Australia And perhaps we look at our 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 neighbours, including Indonesia and Singapore. Uh, so because you have to issue a license. Datuk Pan Abang Jori bercakap kepada media selepas majlis perasmian blok Pandalela di P Residence, Batu Kawah, Kuching. Unit blok Pangsapuri Mewah yang dilengkapi banyak kemudahan itu turut dihadiahkan kepada atlet terjun anak Sarawak, Pandalela Rinong sebagai penghargaan kepada pencapaian beliau yang telah mengharumkan nama Sarawak dalam bidang sukan itu. Dalam pada itu, pembangunan pengangkutan kemudahan transit aliran automatik atau ART di Sarawak berkemungkinan mengambil masa dalam lima tahun lagi. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata, buat masa ini kerajaan masih membuat kajian terperinci mengenai bentuk laluan dan kos yang sejajar dengan kemampuan jalan raya negeri. Datuk Patinggi Abang Johari menjelaskan sistem pengangkutan bersepadu itu antara pelan induk Sarawak untuk menjadi negeri maju menjelang 2030. Some people say yes, some people say no, some people say wasting money. So what I do, okay, if that is the case, I slow it down. So I slow it down. But now we have a new uh, mode of transport, that is ART. So we want to start Otasmahan first. Kucing, And then the next one will be with this area. Datuk Patinggi Abang Johari bercakap kepada media selepas perasmian blok penelela di P Residence Batu Kawa Kuching. ART dalam rangka pelannya dijangka menghubungkan Kuching Samarahan dan ke kawasan yang kian membangun seperti Batu Kawa. Projek pembinaan bangunan Arkib Negeri Sarawak bakal dimulakan tidak lama lagi. Pengerusi Pustaka Negeri Sarawak, Pustaka Tan Sri Datuk Amar Hamid Bugo berkata, bangunan yang akan dilengkapi dengan kemudahan arkib terbaik di rantau ini dijadual siap pada tahun 2022. Berucap pada program Chairman's Annual Address and Appreciation di Kuching, pengurusi itu menjelaskan bangunan arkib tersebut penting bagi memastikan warisan dokumentari Sarawak dipelihara sebaiknya. Bangunan berkenaan akan digunakan untuk menyimpan bukan sahaja bahan arkib cetak, malah rekod arkib digital yang dihasilkan oleh sistem berkomputer yang dilaksanakan oleh Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak. Dalam pada itu, Tan Sri Dato Amar Hamid Bugong mendedahkan pustaka bersedia menjadi peneraju dalam menyediakan sumber maklumat percuma dan mudah diakses oleh rakyat negeri ini. Kara itu katanya waktu operasi pustaka akan dipanjangkan dengan waktu tidak beroperasi dihadkan kepada satu hari sahaja bagi setiap cuti umum yang diwartakan. Selain itu, promosi membaca akan ditingkatkan selari dengan inisiatif Dekad Membaca 2021 hingga 2030. Pengurusi itu turut memaklumkan bahawa Pustaka Negeri Sarawak Sibu akan mula beroperasi pada April tahun ini bagi menyediakan perkhidmatan kepada masyarakat di wilayah tengah Sarawak. Ini merupakan tambahan kepada dua pustaka negeri sedia ada di Kuching dan Miri. Sementara itu, pelbagai aktiviti dilaksanakan sepanjang program dua hari itu yang berakhir hari ini termasuklah tour di park, karnival hari terbuka, beat space dan ruang membaca komuniti. Program berkenaan dianjurkan bersempena sambutan ulang tahun ke-20 Pustaka Negeri Sarawak. Di Limbang, cawangan risik batalion 12 pasukan gerakan am PJ Miri dan Kompeni C PJ Limbang berjaya merampas 4280 karton rokok pelbagai jenama dengan nilai rampasan keseluruhan berjumlah 1.045 juta ringgit termasuk cukai hasil serbuan ke atas sebuah rumah tidak bernombor di Batu 3.5 Jalan Kubung Jumaat. Komander Brigade Sarawak PGA SAC Datuk Kau Cochin berkata bertindak atas risikan pasukannya selama dua minggu of libas yang diketuai oleh pegawai risik Inspektor Rizwan Makladin bersama lima orang anggota risik membuat serbuan kira-kira pukul 12.30 tengah hari dan berjaya menemukan barangan berkenaan namun tiada tangkapan dibuat berikutan tiada penghuni di rumah tersebut. Dalam rumah tersebut itu ada menyimpan barang-barang penyerup yang tidak membayar cukai. Penyerupan yang tidak membayar cukai. Jadi setelah dua jam pegawai saya menunggu dan terus kita potongkan mangga, buka dan di dalam tu kita menjumpai pelbagai jenis rokok. Daripada 4,280 karton rokok yang dirampas, 1,250 karton rokok merupakan jenis rokok putih dan selebihnya rokok kretek. Untuk malaman kita kalau lihat dari segi dia punya MO dia penyerupan tu di, di, disimpan di tempat kejadian tersebut dan memang untuk pasaran di negara jiran kita dan keletek pun rokok keletek juga untuk yang dekat-dekat yang arah estate dan apa tu factory-factory untuk pekerja-pekerja asing Dedahnya lagi, bekalan rokok tersebut dipercayai diseludup seludup menggunakan jalan darat dan laut. Beliau berkata demikian pada sidang media di Dewan Komunisi Batalion 12 PGA Limbang. Kesemua hasil rampasan di bawah Akta Kastam 1967 akan diserah kepada pihak ibu pejabat polis daerah Limbang untuk tindakan lanjut. Sebanyak 12 notis seksyen 32B dengan jumlah kompaun bernilai RM3000 telah dikeluarkan oleh unit inspektorat dan perundangan pejabat kesihatan bahagian PKB Bintulu dalam operasi peraturan-peraturan kawalan hasil tembakau 2004 OPPKHT 2004 yang dijalankan terhadap 100 premis sejak 1 Januari lalu. Menurut PKB Bintulu, daripada 12 notis tersebut, tiga daripadanya adalah hasil operasi yang dijalankan di 43 premis kedai makan di Pasar Lama Bintulu dan Bintulu Central semalam. Tiga notis itu dikeluarkan di bawah perkara 11-1-D kepada individu yang masing-masingnya dikenakan kompaun sebanyak RM250. Operasi tersebut telah diketuai penolong pegawai kesihatan persekitaran kanan Ling Chai Tieng bersama 17 kaki tangan PKB Bintulu bagi memastikan pematuhan terhadap penguatkuasaan larangan kawasan merokok di premis makanan dan restoran, operasi tersebut akan terus dilaksanakan. Pasukan polis bahagian siasatan jenayah narkotik ibu pejabat polis Padawan berjaya menangkap empat orang lelaki tempatan dalam satu serbuan di sebuah rumah di kampung Haji Baki Jumaat lepas yang terlibat dengan dadah. Ketua Polis Daerah Padawan Superintenden Aidil Bohasan dalam satu kenyataan media memberitahu keempat-empat suspek yang berumur antara 24 tahun hingga 49 tahun itu ditahan di sebuah rumah yang tidak bernombor kira-kira pukul 1.45 tengah hari. Beliau menjelaskan hasil pemeriksaan lanjut, pihak polis telah berjaya merampas dadah jenis syabu dengan berat kasar 0.65 gram yang dianggarkan bernilai RM150. Kes disiasat di bawah Seksyen 12 Kurungan 2 Akta Dadah Berbahaya 1952 yang membawa denda tidak melebihi rm ringgit atau penjara selama tempoh tidak melebihi 5 tahun atau kedua-duanya sekali. Superintendent Aidil juga memberitahu kesemua suspek telah direman selama tiga hari bermula semalam sehingga selasa depan. Tambah beliau, hasil saringan awal ke atas semua suspek didapati positif dadah, jenis epitamin dan metafetamin. Sejumlah 72 notis kesalahan merokok telah dikeluarkan sepanjang dua hari pertama larangan merokok di tempat makan berikut kuasa di Sarawak. Pengarah Kesihatan Sarawak Dr. Jamilah Hashim berkata ini melibatkan nilai kompaun berjumlah RM17,800. Sehubungan itu, Jabatan Kesihatan Negeri JKN Sarawak meminta agar semua pihak khasnya perokok memberi kerjasama untuk mematuhi penguatkuasaan larangan merokok yang berkuat kuasa mulai 1 Januari tahun ini. Dr. Jamilah Hashim berkata kerjasama itu penting untuk memastikan kesihatan masyarakat yang bukan perokok dapat dilindungi. Mereka yang masih mahu merokok hendaklah berada pada jarak lebih dari 3 meter dari tempat makan atau dari meja terakhir makanan dihidangkan. Tambahnya, bagi perokok yang berhasrat untuk berhenti merokok, mereka dialu-alukan mendapatkan khidmat nasihat di semua perkhidmatan berhenti merokok MQID yang disediakan di klinik-klinik kesihatan dan hospital kerajaan di seluruh negeri. Perkembangan itu tadi mengakhiri pertemuan kita dalam Berita Pagi Sarawak edisi 5 Januari. Selamat berhujung minggu. Assalamualaikum.